Okay guys, kita jumpa di video seterusnya. Di video part 4. Okay. Okay, part 4 ni kita nak setting WooCommerce untuk pembayaran lah. Kita pergi WooCommerce, kita tekan set. Sorry. Okay, kita tekan. Sorry. Seterusnya kita tekan plugin dulu. Kita add new. Kita kena masukkan dua benda. Yang pertama sekali adalah TOEIC for WooCommerce. So, kita tekan je TOEIC. Okay, yang ni wajib ada TOEIC macam saya cakap. Jadi saya tunjukkan. Okay, so next, bila kita dah masukkan, so kita tambah lagi. So, tadi TOEIC pay for WooCommerce. So, kita kena tambah lagi. Dia panggil Smart COD. Yang ni sekiranya anda nak buat secara COD lah. Ninja Van ke, tak kisahlah. Ninja Van ke, Foodpanda ke. So, just tekan WooCommerce Smart COD. Okay, dua benda tadi. Alright. Okay. So, kita tunggu dia ni. Okay, seterusnya. Kita pergi WooCommerce, tekan setting. So, tekan setting, kita pergi dekat payment. Seterusnya, dekat payment ni dia ada TOEIC, kita on kan. So, seterusnya kita ada COD. Alright. So, saya buat dulu yang COD ya. Saya tutup dulu yang TOEIC, kita buat COD dulu, setup. Okay. Kalau COD ni orang Malaysia kita dah tahu, tapi kita buatlah COD barang sampai berbayar. Bolehlah 100%. Dijamin selamat. Alright. So, seterusnya, pergi bawah sikit, dia ada extra fee ni. Tambahlah RM10. Tak ada lah nanti kalau customer return kita nak kena bear charge tu kan. So, kita tekan je. Smart sale ni. Alright. Shipping method ni. Semualah. Alright. So, kita ambil extra charge tadi. RM10. So, save. Okay, bila dah save, okay, you all boleh tengok balik dekat page tadi. Page yang kita dah buat ni, Elementor ni. So, kita tengok view sikit. Okay, ni. Contohnya kita tekan ni. Okay, dia dah ada sini satu pilihan ni, iaitu COD barang sampai baru bayar. So, bila mana kita tekan beli. So, contohlah bila kita tekan beli, dia dah automatik. Dia akan masuk kat kita punya total sale. Okay. So, yang ni pun kita boleh edit nanti. So, ni dah ada COD. Barang sampai baru bayar. Okay. Dia dah keluar notification ad. Dah membelilah package A. Macam tu. So, itu saja untuk COD. Alright. Seterusnya kita nak buat untuk TOEIC pay pula. Alright. Macam mana pula nak kita nak buat TOEIC pay? WooCommerce, pergi setting. Alright, pergi payment. Alright, pergi TOEIC pay. Onkan TOEIC pay, sorry. Kan TOEIC pay, pergi setup. Okay, yang ni tukarlah. Buat online transfer. Okay. Yang user secret key dengan kategori kod ni, kita kena login. Login dekat TOEIC. Contoh saya tunjuk dalam login. Okay, kita buka. So, alright. So, hari ni saya tap on iklan. Alright. So, ini contoh. Bila dah masuk, dia ada secret key ni dekat bawah. So, bila dekat bawah, tekan copy. Pergi dekat user secret key. Tekan paste. And then, kategori kod ni kita kena buat. Pergi belah kiri ni. Dia ada kategori kod.
Alright. Setelah itu, alright. So, kita ambil, kita bina lah, add new category. So, yang ni kita ambil, contoh kita nak buat tadi jam. So, kita buat description pun jam. Alright, so kita ambil. So, kita cari alamat yang mana jam tadi. Okay, ni jam. So, kita ambil kategori dia ni, copy. Alright. Copy and then pergi dekat kategori code, kita masukkan. Okay. So, yang ni just tekan save change. Itu saja. Alright. So, bila kita pergi balik dekat kita punya page tadi, sebab kita tak tukar lagi page ni dekat home page, so kita kena masuk dekat dia di sini lah. Alright. Jadi saya ajar macam mana nak terus buka daripada view site tu terus keluar. So, pergi sini. Kalau kata kita nak beli ni. Alright. So, kita dah ada satu pilihan, iaitu online transfer. Online transfer di 129 je lah. Bila kita klik saja dekat sini. Okay. Tunggu sekejap. Okay. Ni yang orang masuk loading 5 saat ni apa semua. Ini memang macam ni lah. So, kita dah ada payment gateway. Alright. Okay. So, itu saja untuk website kita. So, website kita dah settle lah. Sorry. Kita tak ubah lagi kepada homepage. So, macam mana kita nak jadikan bila yang ni sekarang, kalau kita buka liliespray.com, kita punya website ni, dia akan keluar macam ni. So, macam mana kita nak buat yang sell page kita tadi dekat depan. So, macam mana nak buat? Kita pergi dekat appearance. Kita pergi dekat editor. Sorry, customize. So, kita pergi dekat customize. So, dia ada home page setting. Kita pergi a statistic page. Okay, so, kita pilihlah kita punya Elementor 14 tadi lah. Kita pilihlah page ni tadi. So, kita tekan publish. Okay. Barulah bila kita copy je website ni. So, lagi depan je yang ni. Dia terus keluar yang depan ni. So, siaplah website kita. So, bila dah siap website, dah siap dah untuk COD, sebab bila kita buka nanti, bila tadi kita cuba buat pembelian, dekat WooCommerce ni dia ada, dia tulis order. So, satu order tadi dah masuk. So, yang ni, satu order. Bila dah processing macam ni, so, kalau kata COD, kita tengok dekat sini, kita boleh ambil, key in lah. Kita boleh hantar lah, buat penghantaran lah. Ini kalau COD lah. Okay, kalau pending payment ni tak payah hantar lagi lah. Sebab yang ni biasa pending payment ni untuk yang orang tak bayar lagi. Biasa dia keluar processing baru kita proses. Kalau COD, kita buat COD lah. Kalau yang dah bayar, esoknya dia akan masuk dalam account kita lah. Toyipay akan masukkan dalam account kita. Okay. Itu saja untuk bina website sale page. Alright. So, saya rasa dah siap dah page kita dan kita boleh ready untuk test. Tapi pastikan lengkap dulu lah. Macam testimoni apa semua tu kena buatkan. Alright. Okay, slowly buat, slowly godik. Okay, take time. Jangan gopo-gopo. Okay, so semoga berjaya. Okay, apa-apa boleh tanya dalam grup Facebook ataupun grup WhatsApp. InsyaAllah kita akan bantulah. Sama-sama bantu. Alright, berjumpa di video seterusnya. Assalamualaikum. Bye-bye.